Hai, semuanya ke YouTube. Jumpa lagi saya Beto dalam video saya yang seterusnya. So, kepada korang yang masih baru lagi dalam channel ini, sila tekan button subscribe dekat bawah dan tekan button loceng untuk notification. Ifedayo sertai Melaka United, 3 pemain import juga dikekalkan. Melaka United berjaya mendapatkan khidmat bekas pemain import pasukan Selangor, Ifedayo Ali Sugun, bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim hadapan. Perkara ini diumumkan oleh Ketua Pegawai Eksekutif CEO Melaka iaitu Datuk Seri Justin Lim dalam satu temubual bersama wartawan Astro Arena Shakira Zulkifli, di mana beliau menyatakan pihak kelab menandatangani Ifedayo Ali Sugun dengan kontrak 1+1. Ini bermakna pemain berusia 30 tahun itu menandatangani kontrak selama setahun dan mempunyai pilihan untuk melanjutkan kontrak pada tahun berikutnya sekiranya beliau menampilkan prestasi yang baik pada saingan musim 2022. Pemain dan Nigeria itu meninggalkan Selangor setelah beliau mendapat tawaran yang lebih lumayan dari pasukan lain dalam saingan Liga Super. Sebelum ini, status pasukan yang memberi tawaran lumayan kepada Ifedayo menjadi teka-teki. Namun dalam pengumuman Datuk Seri Justin Lim ini, terjawab sudah misteri mengenai pasukan yang akan disertai Ifedayo musim hadapan. Pada masa yang sama, Datuk Seri Justin turut mengumumkan pihak pengurusan mahu mengekalkan Zainal Abidin Hassan sebagai ketua jurulatih bagi menghadapi saingan musim hadapan. Selain itu, 3 pemain import turut dikekalkan iaitu Sonny Nordi, Manuel Oud dan seorang lagi penyerang iaitu Andriano. 2 pemain import lain seperti Giovanni Gomez dan Jang Suk Woon tidak berada dalam perancangan. Melaka United hanya mampu menamatkan saingan Liga Super musim ini di tangga ke-8, tapi mereka menampilkan prestasi cemerlang dalam saingan Malaysia musim ini di mana mereka berjaya mara sehingga ke peringkat separuh akhir. Namun langkah mereka ke pentas final disekat oleh Kuala Lumpur City di mana pasukan itu menang melalui penentuan sepakan penalti sebelum keputusan aggregat terkikat 2-2. So, jika anda suka konten-konten dalam channel ini, please leave like button, share dengan kawan-kawan korang dan jangan lupa tekan button subscribe dekat bawah. Percuma je guys dan gratis. Klik button loceng, klik all untuk mendapat full notification daripada Beto Syukri channel dan berjumpa lagi di konten-konten video yang akan datang. Assalamualaikum, see you guys on the next video. Bye guys.